Sebab itu saya rasa soal harga kereta dan sebagainya ni um, sekarang dia dah jadi water under the bridge. Ada satu soalan ni hmm. dia dia berkaitan dengan uh, turun ke harga kereta. Hmm. Hmm. So apa hmm. YB punya ni? Dia sama jugalah kita hmm. kena tengok kepada kedudukan uh, dan suasana pada ketika itu kan. Um, kita ada peluang berdasarkan kepada kedudukan kewangan dari semasa ke semasa hmm. untuk kita laksanakan sesuatu pada tahun 2010, 2011, um, perbelanjaan dan defisit dan hutang kita tidak banyak macam sekarang. Hmm. Jadi soal fiscal consolidation was not a big issue then. Uh, subsidi minyak tidak sebesar yang kita ada sekarang hmm. kan dan uh, pada ketika itulah okay, i can't recall on top of my head kan tapi bajet kita pada ketika itu tak sampai 200 bilion ah uh, total bajet kita tahu tak sampai 200 bilion 2010 2011 kan dan kita tahu bahawa soal uh, pinjaman kita ini adalah satu bayaran uh, bulanan isi rumah yang besar First, it takes out the mortgage or rent, kemudian kereta kan? Dan kita juga tahu bahawa cukai kita excise tu tinggi, 85%, 100%, dan sebagainya. And I think in in 2010, 2011, if I can recall, we've already collected lah setiap tahun dalam RM11 billion um, untuk cukai kita, kan? Pada ketika itu kalau kita mula nak mengurangkan cukai excise dan kita tumpukan kepada hasil-hasil yang lain dalam keadaan sumber pendapatan kita dan juga kedudukan kewangan kita tidak meruncing seperti sekarang dia boleh dilaksanakan uh because you plan and then kita dah tahu daripada satu tahun ke satu tahun kalau kita kurangkan cukai excise stages mm. maksudnya kita kena satu kawal uh, manage our expenses mm. kita juga kena cari sumber-sumber yang baru mm. kita pun tak adalah pergi berbelanja untuk 1MDB dan macam-macam mm. buat hutang <laughs> and then now is 2022 <laughs> Dengan segala hutang okay. yang bertambah yep. dengan keadaan dari segi saya sebut tadi kan pecah dari segi tax revenue as a percentage of GDP dalam keadaan um, belanja subsidi kita dah meningkat 10 kali ganda. Hmm. Kalau kita nak reform our uh, excise duty atas kereta kita yang 85% 100%, 100 ni kan dia akan take away easily 10 billion daripada national income kita. Dalam keadaan perbelanjaan-perbelanjaan ni semua dah lock dah. Hmm. Kalau kita ambil 10 billion, boleh hmm. kita kurangkan hmm. apa, -apa hmm. nama ni aa um, uh, harga kereta semua hmm. kan. Tapi maksudnya kita kena potong benda lain lah. Hmm. Uh, belanja subsidi kan memang dulu 5 6 bilion. Hmm. Sekarang RM80 bilion kan. Hmm. Jadi kita kena potong. Hmm. Jadi sebab itu saya rasa soal harga kereta dan sebagainya ni hmm. uh, sekarang dia dah jadi water under the bridge. Hmm. Uh, kerana perkara yang boleh kita restructure dahulu oleh kerana kita tak buat dan dia sudah jadi uh, apa nama ni sudah ada beban-beban yang lain uh, jadi keputusan itu dia sukar untuk kita buat dalam keadaan kekangan kewangan sekaranglah itu hmm. satu eh yang kedua pasal kereta ni pula eh um, going forward kan uh, kita akan berhadapan dalam suasana ekonomi yang mana kepatuhan kepada uh, pelepasan karbon itu jadi lebih penting. Hmm. Kita juga akan berdepan dengan keadaan ekonomi yang yang uh, lebih sesuai untuk kita galakkan peralihan daripada international, inter, internal combustion engine, contohnya, hmm. Hmm. kepada um, elektrik. Hmm. Okay. Nah, orang tanya, apalah sibuk-sibuk sangat dengan EV semua ni? Ini untuk hmm. orang kaya lah dan sebagainya kan. Dia bukan semata-mata soal pelepasan karbon ataupun green compliance atau green green economy. Dia soal bahawa kita akan sampai satu masa yang mana kita mula mengimport petrol. Hmm. Jadi, kalau kita buat pada masa sekarang, kita Uh, menggalakkan pembelian seberapa banyak kereta murah yang melonjakkan consumption petrol kita hmm. pun kita akan ada masalah. Hmm. So I think sebab itu uh, perkara itu yang sebab itu bila hmm. dibandingkan sesuatu Uh, yang 10 tahun lepas 12 tahun lepas yang hmm. assessmentnya itu adalah berdasarkan unjuran pada ketika itu hmm. dia serupa cerita macam Nazri masa muda handsome sekarang kurang handsome nama susah <laughs> kan nak sebut <laughs> macam tu <laughs> kan uh, jadi sebab itu i think hence the reason why apabila sesuatu perkara untuk kebaikan rakyat itu boleh dibuat serta-merta hmm. jangan tangguhkan hmm. kerana uh, konteksnya parametersnya dan uh, suasananya akan berubah dari satu zaman ke satu zaman hmm. kalau kita tak berhati-hati hmm. obviously kita akan terlepas peluang lah and that's precisely hmm. uh, isu dia dengan kereta ni jadi hmm. kalau sekarang orang tanya saya eh, hmm. um, katakanlah kita dah banyak wang apa nama ni uh, kita dah ada bajet surplus pun kita dah boleh kurangkan kutipan excise duty kan hmm. kalaupun kita dah ada kemampuan kewangan itu hmm. Kita masih lagi kena tengok adakah dasar yang akan menyebabkan lambakan pembelian kereta ICE yang menggunakan petrol besar-besaran ini, hmm. adakah itu sustainable untuk ekonomi kita. Hmm. Kerana sedangkan sedang rakyat hmm. boleh uh, dapat kereta yang murah, hmm. kita akan cepat import uh, petrol, dia akan mendatangkan masalah baru pula dari segi petrol consumption dan sebagainya so the current situation ni then we have to assess based on on the current needs and the future trajectory daripada sekarang hmm. yang sudah tentu sangat berbeza dengan tahun 2010 2011 hmm.